Assalamualaikum, hi, welcome back guys to another episode of Cuba Try Test Podcast. Hari ini Anda bersama dengan saya Zalski dan juga Mr. Taufan. So, selepas Aisobi punya episode tadi tu, kami ada bercuti sekejap lah. Mau dekat 2 minggu je lah kita tidak buat episode kan. Haus bah. Sebab Ramadan activities kami agak sibuk buka puasa sana sini. So, we're back for now. For now lah, I don't know kalau akan ada episode seterusnya. Tidak sure lagi. So, for this week kita ada special guest yang ini aku sudah sebut tentang episode ni daripada pilot episode kami lagi, which is welcome to the studio Raf Family Bigo Live Malaysia. Halo. Oi, halo lah. Halo. Oh, itu. Tengok di depan. Kami tengok sana. Salah hello. Bukan hello di belakang. Okay, so dorang ni aku memang lama sudah kenal lah guys. Memang dari zaman PKP. So basically Bigo tu pun di sana lah aku dan juga Mr. Taufan berkenal. Dan di situlah juga aku berkenal dengan dorang ni semua. So first things first, macam biasalah dalam Cuba Try Test Podcast kita akan minta dorang untuk memperkenalkan diri dorang lah satu-satu. Boleh. Okey, apapun saya ucapkan terima kasih kepada Zalski dan juga Mr. Topan yang memang kita kenal lama sudah daripada dunia zaman-zaman aplikasi Bigo Live. Ada apapun saya perkenalkan diri, nama saya Raf. Saya Ain. Saya Lina. Saya Emza. Saya Timun. Dan kami kami daripada Raf Family Bigo Live Malaysia. Sekali lah sama Zalski dengan Topan. Jadi basically kamu ni hari ni kita akan bercerita mengenai family, mengenai live streaming, mengenai hosting. Kira kamu ni wakil suara lah untuk live Bigo Live Community ya, yang aku boleh paling dekat aku boleh invite lah untuk Boleh. bercerita. So first and foremost, soalan paling basic lah, apa itu Bigo Live Malaysia? Okey. Jadi aku lah jawab ni. Jawab. Kamu jawab. Masing-masing mau jawab pun boleh. Kita mau tes Lina. Kita tes Lina macam mana? Aku jawab dulu lah. Boleh jawab. Okey, Bigo Live Malaysia merupakan satu aplikasi live streaming yang ada di phone kamu. Kamu boleh download ke? Bigo Live. Kamu download ya? Jadi basically pasal Bigo ni adalah satu tempat di mana kita boleh live sambil menjana pendapatan. Itu secara ringkas lah. Ada kamu mau tambah? Dan buat kawan. Buat kawan, buat itu yang penting. Paling utama buat kawan lah. Ya. Itu ya. Malu ada start. Malu guys. Kamu ni di live bukan main huha-huha dalam sini. Ada tambah. Dia ni macam satu apps yang kau boleh menjana pendapatan. Dia fleksibel lah. Tengok sana. Masa dia fleksibel kan. Orang bilang kau boleh live anywhere, anytime. Dia gitulah. So di mana aja pun dan jam berapa pun tu terpulang kamu sambil buat duit. Download Bigo Live. Ringkas ya kah atau mau sepanjang lagi? Panjang. Sepanjang lagi. Azza, Dia kau lagi Azza. lagi afdal lagi panjang lah. Bigo. Oh. Gitu. B before G get all. Before I get all. Itulah Bigo. Bermaksud ya. Before I get all. Gitu betul. Maksudnya kau live sebelum kau tua betul. I get all. Ya. Sebenarnya itu maksud yang panjang ya untuk Bigo ni adalah before I get all. Ya, Maksudnya bila kita sebelum kita menua, menunduk apa semua, kita mainlah dulu kan aplikasi ni kan. Before I get all. Itulah Itu sebab maksudnya. dinamakan Bigo tu. Lina mau tambah? Tambah? Oh. Masih malu-malu. Jadi begitulah Zal. Macam mana kita kenal dari situ, macam mana kamu berjana pendapatan, bertambah kawan. Sebab kamu pun ada beritahu yang kamu pun bisa topan dengan Zal daripada Bigo juga kan, kamu kenal. Jadi main kamu Bigo, gitu. Betul. Di Bigo lah kan kamu boleh jumpa macam-macam benda. Aku terus terang di Bigo. Aku main zaman PKP tau. So zaman PKP tu kita tidak boleh keluar pergi mana-mana. Bosan doh. Bosan. So kita boleh jumpa di social media aja lah. Betul. So di situlah aku jumpa dorang, di situlah aku jumpa dia. Dan dia sekarang aku punya geng karas lah. Kami main game sama-sama tiap malam, selalu lepak sama-sama. Betul. Dan aku juga dulu
pernah jumpa seseorang lah di TikTok. Hai. Kamu mau kan? Pernah. Dengar sampai habis, oke? Kalau kamu mau tahu apa cerita tuh, dengar sampai habis. Dulu pernah jumpa seseorang namun terkandas di tengah jalan, tapi tidak apa lah orang bilang. Ada kenangan lah sudah kan. So kita mau tanya lah, siapa ataupun apa itu Raf Family? Ini aku juga lah jawab deh. Sila. Dia memang kau yang kena jawab. Kau yang jawab lah. Oke, Raf Family sebenarnya ambil singkatan tuh daripada Raf dan Family. Jadi kita gabungkan menjadi Raf Family. Jadi Raf Family ini merupakan satu community. Community yang diasaskan berasal daripada penggunaan aplikasi Bigo Live. Jadi macam mana di dalam Bigo Live ni dia ada agensi dan family. Jadi salah satu yang bergiat aktif di dalam Sabah especially adalah Raf Family. Tapi ada juga yang lain-lain. Tapi yang bergiat aktif Raf Family. Jadi kebanyakan daripada kami ni, daripada Raf Family ni, kami banyak berkumpul di dalam Bigo. Jadi kami berkongsi pendapat, berkongsi apa-apa yang masalah, berkongsi maksudnya ilmu apa sejak dekat Bigo ni sampailah sudah bertahan sehingga berapa lama sih? 2018. 6 tahun daripada 2000. 18. Saya lupa tadi kan sekejap. Oktober 2018. Oktober 2018 sehingga kini masih lagi bergiat aktif. Lama sudah Raf Family juga. Hah? Lama betul sudah. 2018. 2018. Hah? Bukan sebelum lagi kan? Oh ini daripada 2019. Tapi yang officially yang didaftarkan daripada Bigo ni, kan Bigo daftarkan Raf Family ni 2018 Oktober. Oh, so sebelum munculnya Raf Family, kau sendiri memang sudah bergiat aktif dalam Bigo Live Ya, kan? aku bergiat aktif 2017 daripada Bigo, tapi bergerak sendirilah. Maksudnya kenal orang sana, kenal orang sini, kan. Tapi dia memang ada time tu ada leader-leader dia. Cuma time tu aku belum lagi dilantik menjadi seorang leader di dalam Bigo. Jadi selepas beberapa ketika aku mencipta nama di sana. Jadi admin Bigo, admin Bigo ni dia kontak aku untuk lantik menjadi leader. Sebab dia nampak satu kebolehan ataupun potensi untuk aku membuka create satu community ataupun agensi yang bergiat aktif di Sabah lah. Jadi apa yang kamu nampak ini sikit ni, sebenarnya ramai lagi Raf Family yang sudah berdaftar selama ini. Ada yang aktif, yang tidak aktif. Jadi basically betul lah kan cerita dia. Pasal Raf Family ni sebuah community sihat. Tapi sekarang ni kita sudah wujudkan Raf Family ni sebagai satu business community. Maksudnya di sini dalam Raf Family ni aku kumpulkan pelbagai orang, pelbagai insan, pelbagai bangsa agama. Kita kumpul dalam satu tempat untuk kita share something. Sebab daripada kita main Bigo ni, daripada Raf Family ni, ada orang boleh dapat paling basic lah kan, orang boleh dapat jodoh. Jodoh, ada orang boleh dapat kerja, ada orang boleh dapat apa lagi yang? Macam Raf sendiri pun kahwin. Itu cita-cita. Ada lagi kebanyakan di dalam Bigo ni kan, dia create diri dia untuk more confidence, bercakap dengan public. Sebab kebanyakan orang ni macam si Timon dulu kan. Timon ni jumpa aku ataupun beberapa daripada mereka lah jumpa aku tapi tidak bercakap. Tapi lama-lama aku nampak dia boleh sudah gain dia punya confidence untuk bercakap dengan public tu. Jadi dia boleh dapat pelbagai nasilah baku, banyak rezeki yang dia dapat daripada apa yang dia belajar di dalam Bigo. Sebenarnya kita mau cerita pasal Bigo ni panjang. Jadi kamu dengar Syak sampai habis. Ada kamu mau tambah? Ya, teruskan. Soalan saya mau tanya sekarang. Okey. Nah, tadi anda cakap Bigo ni community sihat. Yang kurang sihatnya apa? Yang kurang sihat dia. Tapi ini benda ni normal kan. Kalau kita cakap sama orang kan, kau main Bigo, alah appsnya teruknya tu, astaga, apa kau main tu benda? Sebenarnya orang tidak tahu. Sebenarnya ada satu pergerakan yang sihat di dalam Bigo Live Malaysia, kan? Tetapi orang salah guna. Di mana aplikasi pun, Facebook ke, Instagram ke, TikTok ke, ada orang salah guna. Dia disebabkan mengambil kesempatan dengan salah cara. Tapi basically dekat Bigo ni
bermulanya begitu. Ramai orang guna salah cara. Dia payung itu, dia payung ini, dia buat nada tertentu, dia buat ini, dia PHP, ya macam-macam. Yeah. Jadi kita mengelakkan benda tu dengan mengajar satu nilai nilai murni. Macam mana kita mau ubah sesuatu kepada yang lebih baik. Dia kalau bagi aku kan dah kira lah mana-mana apps pun. Kalau kamu macam salah guna, Betul. memang sama aja kan. Bukan salah apps. Itu juga. Dia sebenarnya bukan salah apps, tapi mentaliti manusia ni yang menyalahgunakan sesuatu apps tu. Kalau contohnya sekarang ni diorang membanggakan satu apps. Tapi kalau di apps tu pun ada orang buat yang tidak baik, yang tidak sehat, pun sama juga kan. You cannot blame the apps itself kan. Betul. betul, Dia betul, betul. apps tu tidak masalah, tapi orang yang bermasalah. Yes. Sebab Kau pernah ada kena yang PHP kah? Betul. Betul. It's okay. Apa itu PHP? Pemberi harapan palsu. Memberi harapan palsu. ini sebenarnya ramai. Dari dulu, daripada dia start di Malaysia, PHP ni, golongan ni adalah satu golongan yang major. Dia bukan minor lagi. Dulu minor lah, tapi lama-kelamaan dia jadi major. Tapi dia pandai lah mau pupus, wujud balik, pupus, wujud balik. Itulah PHP. Tapi bagi aku, macam aku cakap tadi lah, kita tengok dari kita lah kan, macam mana kita terima barang tu. Kalau macam kamu masuk Bigo, kamu pergi room yang tak tentu, maka tanggapan kamu pun tidak tentu lah. Betul. Tapi satu slide. Ya, macam yang aku jumpa kau. Kalau terslide ada pilihan sendiri. Mau teruskan ataupun slide balik. Ya, itu kan terjumpa Zizal di sana. Ada. Zizal bagus banget kau ni. Aku kadang-kadang ya di sana. Sama mana kan tadi kita sudah sebut pasal apps-apps lain. Kalau kamu boleh bagi macam alasan lah ataupun sebab, apa yang membezakan Bigo Live dengan streaming apps yang ada sekarang nih? Sebagai contoh, aku nggak tahu apa, TikTok satu. Aku nggak tahu aplikasi lain yang Yang barang-barang bagi gift kah? Amiko segala. Ada lagi yang macam sing apa tu? Sing apa? Sing me. Tak ada tahu lah sing lah tu. So, dia ada banyak aplikasi lah sekarang. So, apa yang boleh membuatkan Bigo ni berbeza daripada apps-apps lain? Jadi bagi isteri saya jawab lah. Jawab Yang, orang tengok. Nanti orang tanya tu, kenapa di sebelah tu nak mencakap gitu. Oh gatal leher. Pandai. Lina lah, menjawab Lina. Sikit je. Apa yang kau rasa beza Bigo ni dengan tempat lain? Bigo ni apps Bigo ni lain. Aku rasakan ini first time dalam studio kami ada bunga tu yang hadir. Kita ada Lina dan juga Kak Lima. Jarang-jarang nih guys. Ya. Itu Elvin nak bawa kan? Itulah kau Elvin. Apa yang beza? Kenapa pilih Bigo Live? Okay, Anggap saja kita tengah live. okay, Bes. Di live pun gini ada bes. Kenapa kau rasa Bigo ni best berbanding yang lain? Kau rasa kenapa? sebab Bigo dia macam mana, dia lagi ramai daripada di TikTok. Kalau TikTok ni, dia lebih kepada konten. Bukan untuk live lah. Kalau mau live ni, kalau di Bigo, orang masuk. Kalau di TikTok, jarang orang mau masuk. Sorry, saya tengok sana. Tengok sana. Itu sajalah. Tapi sebenarnya semua sama, tempat sama. Yang penting kau punya cara pembawaan tu je. Cuma di dalam Bigo Live ni ramai orang kan. Ini aku cerita sikit lah Anzal. Ramai orang mau join Raf Family sebenarnya bukan pasal Bigo, pasal apa yang di dalam Raf Family tu. Maksud dia di sini, pergerakan di dalam Raf Family tu aktif. Bukan saja di dalam live tetapi di luar live. Sebab kami setiap tahun buat aktiviti. Ada camping, ada travel, ada malam anugerah. Jadi itu satu tempat yang satu momen yang susah kebanyakan agensi-agensi ataupun di tempat-tempat lain di mana-mana lah yang tidak berbuat sedemikian. Jadi mau tambah. Dia mau tambah. Tambah Kak. Mantap Kak. Orang bilang kita ni bukan di alam maya aja, bukan di fantasi aja. Tapi juga di reality. Ya, lebih kurang macam suasana tu. Kalau contohnya kan, kalau tiba-tiba lah kan,
Ini contohnya misalnya kan. Macam Raf dia buat di tempat apps yang lain. Tapi suasana yang daripada di Bigo tu dibawa tempat lain, mesti orang akan memilih sana. Sebab suasana dia tu yang membuatkan kita tertarik untuk berada dalam Raf Family. Dan Raf Family pun dia memang berada dalam Bigo. So that's why kenapa macam di kalangan kami memang akan go dengan Bigo lah. Pon? Oh, sila. lagi Pon. Kau lagi. Kalau kau Man, kenapa kau pilih Bigo daripada aplikasi lain? Kalau aku macam yang Lina cakap tadi lah, sebab dekat contoh macam apps TikTok lah kan. Apps TikTok ni dia akan lebih kepada konten. Orang akan stay dekat live kau kalau macam kau berkonten. Tapi kalau macam kau live saja-saja, orang susah untuk masuk. Iya, orang akan masuk. Tapi peluang untuk kau dapat gift tu ke apa susah. Dekat Bigo ni, dia tidak semestinya kau kena ada konten. First kau kena ada kawan. Kau ada kawan rapat, kau ada community yang okey, tas kau jalan. So kau ndak terlampau banyak fikir, kau ndak akan ke arah konten, terlampau fikir konten. Gitu. So dia bagi aku lah, dia lebih selesa di Bigo lah. Ya, dia apa yang aku boleh simpul. Nah, belum lagi habis Apa yang boleh simpul daripada orang ni sebenarnya tidak kisah di mana pun. Yang membezakan tu cara pembawaan. Dia start daripada leader seseorang tempat tu. Sebab kalau dekat agensi dekat mana-mana pun, dekat TikTok dia ada agensi dia, dekat Miko ada agensi dia, dekat Twitch ada agensi dia, dekat mana-mana pun. Tapi kalau cara pembawaan leader tu tidak ke arah satu community, dia akan rasa keseorangan dan cuma di alam maya saja. Jadi benda itulah yang membezakan kenapa Bigo bersama Raf Family ni berbeza berbanding yang setengah tempat lain. Begitulah. So Timun tadi dia ada mention something pasal tas. Okay, kita minta jawapan lah untuk orang yang tidak tahu. Siapa kau tahu mungkin ada masih lah manusia yang tidak tahu pasal Bigo Live kan. So apa maksud kau tas tadi Mon? Coba explain apa tu benda tu. Kau explain sampai orang faham. Sampai orang faham Sampai dorang download Bigo Mon. Sampai orang download Bigo. Boleh jawab sama. So maksud tas lah kan, dia macam kita dibagi misi lah. Dalam Bigo ni dia ada misi yang kau perlu capai untuk kau dapat reward daripada Bigo. Dia bukan macam kau live saja-saja orang bagi gift kau terus boleh dapat duit macam tu je. Enggak. So dia ada proses-proses dia, betul kan? So apa-apa benda pun gitu kan. Menjadi official host dulu. Kau kena jadi official host dulu, kau kena berdaftar dulu. And then bila kau sudah berdaftar, kau akan kena explain oleh leader ataupun tim-tim kau, kawan-kawan kau. Dia akan explain kau. Jangan. Okay. So aku bilang biasa gitu. So dia akan explain lah. Macam dekat Bigo ni kita ada buat macam task tu maksudnya. Kau kena live dalam 20 jam. Dalam masa sebulan tu kau kena bagi 20 jam. Macam tu. Kau kena live 20 hari. Dan ada task-task, ada level-level dia. Yang kau kena capai lah. Untuk kau capai target dalam Bigo. Dia bukan live saja-saja gitu. Aku perhalusi lah apa yang Timon cakap. Timon cakap, tapi mungkin ada orang tidak faham langsung. Jadi untuk orang yang tidak faham langsung apakah ini live streaming, maksudnya di sini dalam kita punya handphone ni ada satu Play Store, App Store yang kau boleh download aplikasi Bigo Live. Jadi bila kau download tu Bigo Live, kau boleh jadi bekerja dengan dia. Maksud bekerja dengan Bigo ni adalah menjadi official host. Maksud official host adalah kau register dengan Bigo untuk kau bekerja dengan dia secara live. Jadi maksud live ni adalah bila kau letak telefon, kau tekan button live dan kau bercakap dengan orang. Itu kalau kamu tidak faham. Jadi apa yang dia cakap gift tadi tu, bila kita live orang memberi hadiah. Tapi dalam Bigo ni orang panggil sawer. Jadi sawer ni perkataan daripada Indonesia starting dia, tapi dibawa ke Malaysia. Jadi kita bawa benda tu biasa kita cakap sawer kan. Jadi bila orang bagi hadiah daripada kita live tu dan kita capai target hadiah-hadiah tu, Bigo akan bagi satu reward kepada kita berbentuk wang ringgit. Jadi itulah secara basic ataupun ringkas dia untuk kamu faham lah. Ada mau tambah? Tambah Kak, tambah. Jadi yang membezakan Bigo dengan dah tahu lah kan app streaming yang lain macam mana. Tapi di Bigo ni kalau sudah jadi official host, kita akan dapat gaji dari Bigo dan juga extra reward lagi untuk kita dari apa yang orang bagi sama kita tu. So kita akan dapat dua income dalam waktu yang sama. Itu jika sekiranya jadi official lah.
Kalau kita bukan official host, tapi Okay. kita dapat hadiah juga. Dapat juga ke kita Dapat. tu wang ringgit. Dapat. Kalau kita bukan official host, kita kena bagi hadiah oleh viewer. Kita dapat wang ringgit tapi satu way je. One way. Tidak Which mean- ada gaji dari Bigo. Which mean bila cuma boleh withdraw yang daripada yang orang bagi. dia which mean bila you belum lagi jadi official host kan. Baru buka Bigo and then live. Tiba-tiba Zaz masuk dia bagi 10k. 10k tu itulah yang kamu akan dapat. Jadi untuk pendukaran dia tu kalau macam sekiranya bukan host macam dia 210 bersama dengan $1. Lebih kurang begitu. 210. 210 bersama dengan $1. Saya perhalusi lagi ya. Apa itu KK? Maksudnya dalam kita live stream nih ada berbentuk hadiah bernilai RM1, RM20, RM50, RM100, RM1000, RM10,000. Jadi kalau kita capai hadiah-hadiah tu, contoh dia capai 10k, maksudnya 10,000 diamond. Pemberian daripada orang. Jadi kita capai satu level dan seterusnya 30,000 diamond capai satu level, begitulah. Iya. Betul. So sekarang ni kan dia 2024 ni memang zaman moden lah. So live streaming ataupun hosting ni dia consider as a job sudah kan, kerja sudah. Betul. Kalau zaman dulu tu kan there was no such thing lah kan. Nope. Kalau zaman-zaman dulu. Tiada. Zaman-zaman dulu kalau live apa? Ya paling saya tengok kalau macam dulu PewDiePie, tapi itu is gaming punya streaming. They don't macam orang cakap ni yang Bigo ni. They live to communicate dengan to interact dengan orang punya viewers. Mau buat kawan, you make a society, click dalam group kau, then you meet up in real life. Gaming streaming apa? Kau buat mana dah? Kau balik paling harap duit lah. Mana kau jumpa orang duluan, kau jumpa kau punya viewers tu kalau gaming streaming. Aku terasa je lah. Game streaming. Tapi ada kawan juga, Pak. So 2024 macam aku cakap, hosting live streaming is considered as a kerja sudah. So untuk menjadi seorang yang buat hosting ataupun streamer lah kita cakap, ada apa-apa kriteria kah yang perlu? Kriteria yang perlu. Kriteria untuk jadi host. Nak boleh pemalu. Tidak semestinya juga. Yang penting boleh bercakap, boleh mendengar, ada telefon, ada internet, boleh saja jadi host. Tapi pemalu mana boleh bercakap. Kalau malu, ada juga yang live yang dia kebanyakan yang zaman sekarang 2024 lah kalau yang saya perhatikan. Bila saya slide ada juga yang live nampak tepi, nampak atas. Nampak lendo kan Peti. PT. Dulu dia tapi itu adalah sebagai permulaan mereka. Jadi bila sampai satu tahap daripada lendo dia terus gitu. Paling penting 18 tahun ke atas. Paling penting 18 tahun ke atas ada boleh mendengar, boleh bercakap, ada warga negara lah kira ataupun ada dokumen yang lengkap boleh. Oh, jadi kalau tiada dokumentasi like dokumentasi or apa semua nak boleh lah. Ya, tidak boleh. Nak dokumentasi lah tu. Pasport tu. Yang penting dokumentasi dia ada lengkap, dia boleh sudah untuk menjadi official host. Okay. So macam aku cakap tadi, aku pun start daripada Bigo Live. Aku pun hosting sebelum aku start live streaming game di TikTok. So sebenarnya aku mau tanya pendapat kamu. Satu soalan yang aku dari dulu aku baca sana sini sakit hati jugalah. Memang aku sakit hati dari dulu tapi berdiam diri salah. Kita yang hosting, kita yang streaming ni di label sebagai pengemis moden. Apa pendapat kamu tentang benda tu? Aku dari dulu. Siapa itu? Dari dulu aku terima benda begitu guys. Siapa? Okey, saya cakap sedikit Dia ini benda perkara yang melabelkan kita ni pengemis online ni memang sudah bertahun saya dengar semenjak orang buat live streaming. Tetapi kena tahu orang yang membuat live tu dia sebagai seorang lebih kalau orang macam di kedai kan promoter lah. Sebab macam mana kita mau terima hadiah?
daripada penonton, daripada orang bagi hadiah kan. Hadiah tu dorang beli di mana? Macam mana dorang beli? So kita ni sebenarnya bila jadi host ni, kita ni sebagai promoter untuk penjualan dorang punya diamond ni. Di situlah yang menyebabkan apps tu maju daripada penjualan tu. So kita ni promoter. So macam mana dia orang mau menjual kalau tidak host? Jadi kita ni sebenarnya promoter. Kalau dia orang label sebagai pengemis, I don't think so like that. Apa pengemis online? Pengemis siapa? modern, pengemis modern, pengemis online. Hey, okey lah. Cita-cita beginilah kan. Live streaming ni kebanyakan orang fikir dia alam maya saja, bah. Tapi sebenarnya dia satu reality. Jadi bila kita live kan, sebab itulah konten di dalam sesuatu live tu yang membezakan dengan orang-orang yang lain. Maksudnya ramai konten yang tidak bermotivasi. Jadi bila konten yang tidak bermotivasi tu, dia macam orang buat sesuatu yang tidak baik, orang dedas apa tu, yang sesuatu yang jahat ataupun yang tidak bermoral lah. Jadi benda tu sepatutnya kan bila kita live ni kita menjual sesuatu. Menjual sesuatu ni macam kita jual bakat, kita jual ilmu, kita jual kemahiran. Contohlah kan orang menyanyi, macam kita basking, kita bagi hadiah sama dia. Dengan kata mudah menghiburkan. Kira begitu, menghiburkan. Jadi bila kau live, orang terhibur dengan live kau. Jadi orang bagi hadiah. Sebenarnya itu satu usaha untuk dia cari idea macam mana untuk hiburkan orang. Sebab kita live ni, kalau ikut betul standard lah kan, sebagai streamer ataupun dia ada masa dia 1.5 jam untuk dia perform dalam live dia untuk bagi hiburan sama orang. Berapa yang dia dapat itu terpulang. Sama juga macam kita pergi basking ataupun apa-apa, orang buat stand up comedy ke kan. Jadi benda itulah yang kenapa sepatutnya benda ni tidak sepatutnya dilabel sebagai pengemis online. Sebab benda tu nak baguslah, sebab kita ni cari rezeki yang halal, bukan kau pergi mencuri. Tapi bagi kefahaman kan, kenapa diorang labelkan benda begitu? Sebab ada beberapa kejadian, mungkin bukan beberapa lah, mungkin ada host-host lain yang bila diorang live, diorang tidak menunjukkan bakat, tetapi diorang lebih kepada bagi bah. Dia meminta. So kalau yang itu mungkin kita boleh orang cakap consider, orang kena cakap sebagai mengemis. Tetapi kalau dia tidak melakukan sebarang penghiburan macam yang Raf cakapkan tadi kan, yang semua yang Raf nyatakan, kalau dia tidak buat benda begitu tu, itu yang menyebabkan penonton tersebut melabelkan yang itu adalah pengemis online. Ada satu ayat betul yang selalu saya dengar kena cakap yang kau macam balik-balik minta gift sama orang ni, minta gift. Ada apa ayat dia tu? Batak sawer. Batak sawer. Itu. Tapi itulah, I think dari pemahaman saya lah kan. Orang Bigo host ni entertainer, Pak. Betul. Give and take. Orang bukan bagi kau pasal saja kau kau live, dia bagi because kau hiburkan dia orang, entertain. At the same time tidak semestinya jadi entertainer. Kadang-kadang kau di sana orang kau punya viewers ni meluahkan perasaan tak? Jadi kau dengarlah, kau rezeki. dengar saja. Kalau daripada penerimaan hadiah ni sebenarnya dia terpulang kepada individu tu sendiri. Kalau dia mau bagi ke tidak. Kalau dia rasa dia mau bagi, dia bagi. Tapi kalau dia tidak mau bagi, tidaklah dia bagi kan. Jadi kalau contohnya orang tu tidak buat apa-apa. Okay, so yang si A ni dia live, tiba-tiba B ni masuk, dia sawer, dia bagi hadiah, kemudian dia keluar. Sebab kenapa? Kemungkinan itu adalah kawan dia, kawan baik dia. So ada konsep yang diterapkan di dalam crowd, semua crowd kan Raf Family ni adalah konsep kepada berkawan. Jadi bila kita berkawan ni, hadiah tu kadang-kadang dia bagi, contoh macam ada sahabat kita orang lah, kami panggil dia si hitam, Zam hitam. Dia ni salah seorang kami punya sahabat. Are you watching Zam hitam? Zam hitam sana. Okay, dia ni adalah salah seorang sahabat kita orang yang mana kalau dia mau bagi, dia bagi je. Dia tidak kira bulu dia. Tak kira siapa. Walaupun orang tu tengah saya sampai dinobatkan sebagai seorang yang live, tak kira di mana tempat, sampai di tandas pun saya live.
Tapi ada orang juga bagi hadiah. Bukan juga saya tunjukkan yang bukan lah. Saya tidak Jangan tunjuk pikir lain, orang. jangan. Sebab saya mau jaga masa tu. Jadi saya malas mau tinggalkan telefon. Kalau tinggalkan telefon kena ban. Jadi saya bawa, saya tidak tahan, kencing lah. Saya sambil pegang lah begini, nampak lah gitu. Supaya tidak kena ban. Kalau tinggalkan kena ban. Tapi ada dengar bunyi-bunyi lah tu kan. Kita boleh mute. Oh, okay. Kita boleh mute. Ya gitu. Okay. Ya keren dah. Maybe orang yang komen tuh yang cakap dia oke je. Ramai kan. Orang yang komen tuh yang apa pengemis modern tuh. Pengemis online. Orang tuh tidak duit. Yang tidak duit tuh. Tapi dia minta, dah kena bagi. Dia jealous betul. Dia jealous. Dia jealous. Sebenarnya Dia dia dapat tidak itu boleh ini. buat apa yang kita buat. Yeah. That's why dia akan komen macam tuh. Iya. Dia mungkin macam yang Emza cakap tadi lah, dia ada terjadi beberapa insiden yang menyebabkan orang label sedemikian. So sebagai host ni kan, aku memang masih ingat sampai sekarang lah ajaran Koraf. Dia cara untuk kita mendapatkan sawer tu ada cara kan. Kita ada cara profesional. Kita bukan direct minta, "Oi, 100 koin, Mbak. Oi, 500 Mbak," begitu. Kita tidak begitu. Kita meminta dengan cara halus, dengan cara profesional, dengan cara menghiburkan orang. Kan lepas tu taktik bab. Apa Menghibur, betul? dia taktik menghiburkan. Lepas tu taktik bab. Walaupun sebenarnya memang tiada bab pun buku. Ada. Cuma ramai persepsi orang menghiburkan ni, ramai orang sangka ni menyanyi, berlakon, tapi sebenarnya daripada kita, dengan cara kita bercakap dengan viewer pun boleh apa orang bilang? Boleh dipanggil sebagai satu cara menghiburkan. Tapi saya ingat juga masa bersama PKP itu kan, memang ada macam-macam aktiviti juga yang konten-konten Bigo Host ni. Ada ber-DJ, ada menyanyi. Kenapa ada berlaku benda macam- tu? Apa boleh buat, di luar dah boleh DJ, di luar dah boleh menyanyi. Apa salah di rumah menyanyi? PKP, kita lockdown, kita duduk di rumah, so otak kita ni fresh. So banyak idea kita boleh bikin. Kalau macam sekarang ni, sudah timbul Batak Sawir, pengemis online dan sebagainya. Kenapa? Orang sudah mula busy. Bila orang mula busy, sibuk dengan dunia luar, kerja luar, kemudian orang yang akan berada dalam live kurang. So mungkin dia ni adalah salah seorang yang terabaikan. Mungkin dia terabaikan yang dia ni konten dia konon menyanyi. Bila dia menyanyi, dia pun tidak dapat hadiah apa semua. Tapi bila dia tengok, wow, perempuan ni atau lelaki ni dapat sampai 10,000 bins. Bila dia sampai 10,000 bins, apa saja dia buat? Duduk saya sudah dapat 10,000. Saya menyanyi sakit tekak, tidak dapat apa-apa. Lepas tu beli barang-barang lagi kan, dapat sound card lah, mic lah, segala-gala. Lepas tu, bila dia tidak dapat apa-apa, di situlah mungkin dia sakit hati, mungkin dia stop, dia jadi sebagai seorang penonton saja dan dia labelkan orang ni macam ni. Dia mula negative thinking lah di situ. Mungkin dia tidak dapat apa yang orang dapat, macam Timon cakap tadi lah. Dan again benda ni kan, aku pun belajar benda ni dari Bigo dulu. Orang bilang jangan pernah dengki dengan rezeki orang lain. Dia orang yang cakap-cakap pengemis online, pengemis modern ni, sebab bagi pandangan aku lah, dorang ni sebenarnya cemburu. Sebab orang-orang yang hosting, orang-orang yang live streaming ni, dengan hanya kaedah streaming, mereka mampu menjana income. And that is the new normal, guys. 2024, live streaming hosting is a thing, is a job sudah, okay? It's a career sudah. Dia bukan macam dulu-dulu lah. Mana-mana pun kamu boleh buat. Percayalah kalau kita cerita berkaitan dengan rezeki ni pun, dalam Bigo ni, percayalah rezeki tu, jika rezeki tu ada di tempat seseorang, nescaya mesti akan ada rezeki untuk kita di lain Apa ayat tu? Rezeki tidak salah alamat. Rezeki tidak salah alamat. Jadi atas rezeki orang pasti akan ada rezeki kita. Contoh kalau sekiranya contohnya lah kan, bila seseorang ni diberikan hadiah tu, tidak mustahil nanti dia pergi top up, dia bagi lagi dekat kau. Dia macam berpusing-pusing. Tidak mustahil. Jadi kita tidak boleh jealous lah dengan apa yang orang dapat. Kita cerita pasal rezeki kalau dalam live ni kan. Sebenarnya bila macam salah satu sahabat saya lah dekat Bigo dulu,
Acap S. Okay. Daripada dia main Bigo tu, dia tunjukkan sesuatu dalam live tu, bukan rezeki dia dalam live tu saja. Sebenarnya bila dia keluar, bila dia end live tu, ramai dia akan dapat untuk suruh orang review, dapat job untuk promote something, lepas tu bawa pergi job sana sini. Macam mana yang terjadi pada zaman sekarang ni, kan? Asal sesuatu tu perform, ada sesuatu rezeki lain yang mungkin boleh dibawa, menjadi apa, duta, jadi macam-macam. Jadi sebenarnya itulah orang cakap, dalam live kita buat live streaming ni, bukan di situ saja kita punya rezeki, kita boleh bentuk satu rezeki yang lain. Begitulah. Macam bila saya perhatikan kan, sebenarnya kebanyakan yang ada sekarang ni, yang ada konten yang berjual-jual, macam betul kan tidak? Kalau betul kan, saya harap kalau salah, kebanyakan bermula daripada Bigo, betul? Rata-rata lah, tidak semua, tetapi rata-rata bermula daripada Bigo. Dorang kemudian mempunyai penjualan sendiri, barang-barang jualan sendiri. Dorang promote, dorang tahu di mana tempat dorang promote. So mungkin dorang sudah stop dekat Bigo, dorang akan pergi tempat lain yang mana itu adalah untuk berjualan. Apa dulu tu, apa Bigo Market, Bigo apa yang dorang start benarkan Bigo Night Market. Cuma Bigo Night Market, dia tidak boleh teruskan kerana Bigo ni menitik beratkan copyright. Jadi bila benda-benda tu memang dia adalah copyright, sistem akan ditik untuk terus ban. Jadi itu yang bermasalah. Maksud copyright tu dah boleh Itu dia tidak boleh ditunjukkan di dalam live. Yang contohnya itu memang sudah berdaftar ataupun register under dia punya iPhone. Contoh apa-apa brand lah. Apa-apa brand lah. Tiba-tiba. Yang memang macam mana mau cakap apa? Sebenarnya Bigo ni dia khaskan sebenarnya untuk live stream sahaja. Dia bukan untuk sesi berjualan kah di sana kah apa. So benda tu Bigo kemungkinan belum dapat satu kelulusan ataupun satu lesen untuk ke arah begitu. Jadi macam mana yang sudah ada dekat TikTok kan. Jadi mungkin Bigo belum dapat benda tu. Sebab itulah tidak teruskan. Tapi membezakan juga sebab Bigo ni menitik beratkan tentang soal macam mana kau live stream dengan bakat yang kau ada, dengan apa kau mau present, bukan semata-mata kepada jualan. Begitu sebenarnya. Itulah konsep Bigo ni, dia berlainan sedikit. Kalau kamu perasan, kalau kamu nampak iklan-iklan yang kalau kamu main game tiba-tiba keluar iklan kan, dia lebih kepada singing and entertainment. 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 Dan singing, entertainment, kira lebih pada penghiburan. So kalau macam untuk berjualan tu, mana kita yang terhibur dengan penjualan kan? So basically di Bigo memang moto hiburan lah kan. Gitu. So tadi kamu cakap berapa lama sudah Raf Family? Raf Family berapa yang? Baru tadi terlupa sudah. Aku pun lupa sudah. Masuk tahun ke-6. Masuk tahun ke-6. So 2018 Oktober. So bolehkah aku minta kamu ceritakan satu-satu lah pengalaman manis sepanjang kamu di Bigo? Aku mau dengar Lina cerita. Satu-satu lah. Aku mau dengar semua cerita. Lina, akulah. Pengalaman paling manis. Saya duluan. Kenangan manis. Okay. Kenangan manis kau dan aku. Dia payung. Siapa tu Siapa tu? Siapa yang rajin payung tu Siapa yang suka PHP tu Semua. Okay, kenangan manis saya. Satu, kenangan manis macam mana? Yang manis lah. Yang bercinta kah atau yang macam mana? Apa yang best? Paling best bila kau main Bigo ni, apa yang paling best? Okay, yang paling best lah. Paling best kau boleh jumpa kawan baru. Lepas tu banyak benda kau boleh tahu dalam Bigo. Contoh macam mana bang? Jadi kenangan manis kau tu kawan-kawan baru. Maksudnya bila kau jumpa satu kawan tu, itulah momen indah untuk kau. Itu yang momen indah. Begitu. Lepas tu apa lagi yang best? Apa lagi yang best Kau punya kau rasa? Banyak aktiviti lah. Dari sana kau boleh buat aktiviti macam
kau tidak sunyi lah. Ada kawan bercerita begitu. Iya. tidak sunyi. Ketawa-ketawa dalam bergila-gila. Saya ingat lagi tu. Waktu bergila-gila Betul. buat punishment. Gila-gila. Oh, punishment. Ya, ya. Punishment apa? Baring di mana bang? Malah di lantai di jalan raya. Bukan di jalan raya. Jalan Saya raya. pernah. Saya pernah makan telur lagi. Telur, Lepas tu itu sajalah yang pahit-pahit. Ada yang manis tapi Yang dia jadi pahit tu pahit jangan sudah. dikenal. Ya, dia jadi pahit pahit jangan sudah. dikenal. Jadi saya mau sudah. lepas dia, mate. Okay? Lepas tu kita cerita pasal pahit, okey? Hamzah? Kenangan manis Antara salah satu kenangan manis semua host dalam Bigo ni adalah menerima gift. Itu memang kenangan manis. Menerima gift lah. Mana lagi yang dapat 10,000 ke atas, which mean dalam kalau dalam ringgit 1,000 ringgit lah kan. Kalau 10,000 beans tu. Satu lagi kalau kenangan manis saya adalah momen. Momen yang ada dengan kawan-kawan dan Bigo ni. Saya kan kalau diikutkan, kalau bukan pergi kerja, balik rumah, tidur. Tapi kalau bila saya dengan kawan-kawan dan Bigo ni kan, bila habis kerja, balik rumah mandi, boleh lepak lagi. Ada kawan-kawan yang boleh kita share share masalah. Kita boleh share pengalaman, kadang-kadang bergurau-gurau, kadang-kadang mengutuk orang, membuat orang. Jadi momen yang itu tuh biasanya kita akan dapat adalah sewaktu kita sekolah. Tapi bila kita sudah di alam pekerjaan, kadang-kadang kawan-kawan dalam satu office ni kita tidak boleh terlalu memasukkan hal pribadi. Sebab itu kalau macam saya lagi, saya punya kerja dalam boleh bahkan dalam government. So kita orang dititik beratkan untuk tidak melibatkan benda-benda pribadi dalam office. Professionalism. So saya mengurangkan untuk memasukkan hal pribadi di dalam office. So bila di luar, dengan siapa? Kawan-kawan saya semua yang sekolah-sekolah semua sudah ada anak bini. Sehingga saya satu orang je lagi belum yang belum ada jodoh lagi lah orang cakap. Jadi macam mana saya mau share benda tu, macam mana saya mau merasai kembali momen seperti di sekolah tu, Bigo. Saya jumpa dengan dorang ni, saya boleh bercerita dengan dorang, saya boleh bebas untuk apa-apa je lah dengan dorang. Yang positif lah, yang negatif tu jangan kamu pikirkan. So bagi saya benda yang paling manis adalah momen. Momen yang kau lari terus tampar orang tu. Bukan ya? Itu pun sama juga benda tu. Sebab time sekolah dulu yang di situ yang time kita boleh rasakan. Tapi bila sudah besar ni susah mau dapat bah. Susah mau dapat. Tapi bila dapat tu itulah Dato kurang ajar sama kita. Dia kasih buruk-buruk Tapi family. ada sebabnya. Dari mana siapa gitu. Okay, dari saya itulah. So for me the best memori atau kenangan manis bagi saya adalah momen. Maksudnya momen tu nanti sampai bila-bila pun mesti akan jadi manis. Okay, Timun. Okey kalau Sebelum tu aku potong saja boleh ke? Potong. Kenapa Timun nama kau? okey kenapa Timun Kenapa bukan terung ke? Okey. Itu Belum timbul kepala sam. perkataan tu kan aku selalu jumpa, aku tak tahu kenapa, macam asal macam termasuk dekat live orang atau orang masuk aku punya live stream kan. Macam kenapa nama kau Timun? Kenapa ndak terung? Ataupun kenapa nama kau Timun? Kenapa mana terung? Aku pun tak tahu apa kaitan Timun dengan terung ni sebenarnya. Sama bentuk. Dia kalau dari aku lah kan. Nama Timun ni aku pakai dari aku starting main Bigo. Aku starting main Bigo 2019. Sampai ke hari ni melekat sampai dekat luar pun kawan aku panggil aku bukan nama aku tu. Orang panggil nama Moon. Melekat sampai ke hari ni. So sebenarnya nama Timun ni dia bermula daripada aku ni suka tengok lawak Solo. Dulu ada satu rancangan dekat Astro Warna lawak Solo betul. Daniel juara lawak Solo. So Daniel ni aku minat dia lah. Dia selalu sebut kepala timun betul. Itulah ID Bigo aku tu, kepala timun betul. Sebab dari itulah. Dia selalu suka sebut tu. So macam aku aku ndak mau nama aku dekat dalam Bigo nama betul lah kan. So kebanyakan pun kami pakai nama samaran lah dalam Bigo. Jadi macam
kenapa aku ndak letak timunnya? Gitu lah. Oh. So dan bila aku letak tuh orang macam kenal. Aku bawa nama tuh sampai hari ini lah. Oke. Kenapa kau udah pakai yang kepala sambo itu? Nah itu baru tuh. Oke, so kalau macam dari aku untuk happy moment lah, momen yang paling berharga bagi aku tuh sebab macam yang Raf cakap tadi, dekat dalam Bigo ini kita ada agensi, kita ada community dan banyak grup lah. So dekat Raf Family ini momen yang aku selalu tunggu, yang bagi aku yang betul-betul aku tunggu adalah malam anugerah. Sebab kenapa setahun tuh kita akan dinilai daripada tim manajemen akan nilai siapa yang gini-gini banyak lah kan, dia akan kena nilai and then kita banyak berjumpa dengan kawan-kawan nih dekat dalam Bigo aja Pak. VC ataupun macam sama-sama dorong lah buka multi guest macam live kan ramai-ramai live macam tu aja. Sebab kita bukan semua berkawan dengan orang Sabah, ada orang Semenanjung, Singapura kan, dia kan itulah tuh. Jadi bila lepas setahun Raf akan buat malam anugerah. So bila malam anugerah ni dorang akan turun tau. Dorang akan turun pergi Sabah. So bagi aku itu adalah macam satu momen lah. Bukan senang mau berkumpul ramai macam tu. So bagi aku itulah. Okay. Malam anugerah tu macam paling aku akan tunggu setiap tahun. Untuk aku lah. Okay. Ya. Timun? Limau. Limau. Mau tanya juga lah kenapa limau Kak? Ya, sama juga reason dia sebab masa aku install Bigo dulu ni, zaman tu macam Bigo ni sangat negatif di mata orang. So yang orang yang bawa aku install balik ni nama Bigo dia Sambalado. Wow. Macam-macam nama. Jadi aku bilang, "Wih, nama kau Sambalado. Aku letak limau lah." Begitulah, itulah cerita dia. Sebab memang malu juga kan dulu mau letak nama sebenar. Aku rasa kita salah lah. Jangan patut kita ikut tren, pisang kah, tembikai kah. Itulah baru ngam. Okay, momen yang indah bagi aku di Bigo ni masa tahun 2019, event Aki Serapong. Time di sana lah, keluar kerasukan lah, Ustaz instant lah. So macam-macam terjadi tu malam lah. Event tu kamu yang buat? Ya, Raf Family punya. Sebab Raf Family ni buat event setiap tahun, malam anugerah, ada camping. So itu camping pertama kami buat. So itu paling manis lah, walaupun menakutkan tapi manis bagi aku. Dan yang paling manis bertemu jodoh. Itu jawapan Mi bah. Alah, Kena curi. Mi punya jawapan bah tu. Aduh. Itu je. Time tu ada peti ke? Tidak. Peti belum ada. Oh, tidak. Okay. Sudah. Mau refill? Oh, Refill. Pertama kali selama ni aku dah pernah nampak orang refill. Kan? Pertama kali refill. Tak pernah guest kami minta refill minuman guys. Ini dah pertama kali. Momen. Sila. Refill. Kita iklan sebentar ya guys. Refill air. Tapi sebelum pergi tempat aku lah kan Zal, kau pun pernah kan dalam lebih kurang setahun lebih bertahan. 2 tahun. 2 tahun. Dan sebenarnya kalau kamu tahu, Zalski pernah memenangi host lelaki terbaik. 2000 berapa? 2021, 2022. 2022 kah? 2022. Lupa lah tu. Aku pun dah tahu yang penting ya. Jadi sebelum kepada aku kan Zal, apa kau punya pengalaman paling manis lah? Kalau aku paling manis sama aja lah, lebih kurang lah macam kamu semua, which is bertemu orang. Aku dari Bigo, aku jumpa my broski, Mr. Taufan. Lepas tu ada satu lagi, nama dia Cindy. She's a best friend from Singapore lah. Aku tidak pernah jumpa dia langsung selama beberapa tahun. Tapi ada satu momen tu dia bagi aku hadiah bernilai 3,000 lebih. 3,000 kan? 3,000. 40k LY. Oh, luxury yacht tu. Luxury yacht. Luxury yacht. Oh, mahal itu. Kamu imagine guys, dia tidak pernah jumpa aku Sabahan, dia Singapura. Dia tak pernah jumpa aku langsung.
dia sanggup bagi aku gift bernilai sebegitu sama aku. So memang kami sangat-sangat rapat, kami masih kontak sampai sekarang dan kami sudah pernah jumpa lah, dia ada datang ke Malam Anugerah last year. So Ada. kasih lah kok. Ya. Iyalah, lebih kurang lah. 2020 lah. Kita buat tahun lepas kan. Tiga. So ya, pengalaman indah itu 2 lah. Aku jumpa my best friends si Topan dan juga Cindy. Satu lagi pengalaman indah tapi tidak kesampaian. Aku tahu dorang tunggu aku mau jawab begini. Ya. So I give it to them awal. Pengalaman indah aku pernah berjumpa dengan seseorang di Bigo Live dulu. Oh. Namun sekarang sudah tiada Kenapa disebabkan Zal? Anda tahu Anda siapa? Apa dia buat? kami udah oke, tidak masalah apa-apa. Tapi disebabkan kita di Sabah ini very normal lah. Normal. Perbezaan agama. Oh. So kami masing-masing berbincang secara baik. Kami bilang oke lah. Tapi kami masih berkawan sampai sekarang. Masih keep in touch. Siapa yang kasih Canon kamu awal-awal? Tukang Canon nih. Tukang Canon. Saya tukang hitch ataupun matchmaker kami. Raf dan juga Lima lah kan. Di rumah aku tuh. So ya itu dari aku lah kalau pengalaman-pengalamannya. Ya Pak, moga berjumpa yang lebih baik kan? Insyaallah. Bunga. So, berbalik kepada kau. Topan dulu lah. Ada pengalaman. Pengalaman mesti ada Topan. Indah. Apa indah? Aku bukan host tuh, tapi oke lah. Boleh lah kata. Oke lah, boleh lah satu lah. I mean, whatever you said just now itu kira dalam saya punya kenangan manis lah. Tapi ada satu lah yang saya terkejut lah. Time tu kita tengah apa betul? Apa nih? Rojap yang live sama-sama nih. Malti. Tengah Malti kan? Tiba-tiba ada orang bagi saya dragon tiada-tiada. Kenapa bukan host? Bukan host. Nah bagi gitu ya. Nah gitu ya. Apa ni tiba-tiba? Woi. Okey lah, tapi last tu aku bagi kamu juga tu barang bukan aku nak. Gitu Pan. Padahal nggak boleh withdraw tuh. Last aku bagi sama orang lain semua. Biarlah. Rezeki. Pengalaman dari dia. Oh itu pengalamannya. Sebelum itu sama juga lah. Hah? Aku mau tanya. Okay. Kenapa nama kau DJ Raf? DJ Raf DJ kah? Sebenarnya starting aku bermain Bigo ni, macam mana aku mencipta nama di dalam Bigo ni 2017 lah. Aku masuk pergi room top host. Antara dia macam Acap S, Zam JRE, Captain Jack, CJ. Aku masuk room Intan Suraya. Aku masuk room Firman. Itu antara yang Miskia, yang aku ingat lah time tu. Rin. Tapi sebelum tu saya celah dulu, kemungkinan orang dah tahu kan room tu apa. Room ni orang punya live macam channel lah. Channel. Aku masuk pergi orang punya live ni. Jadi aku naik VC. VC ni video call. Orang bilang kasih naik dia lah VC kan. Aku naik di sana, aku menjadi DJ dalam room tu. Jadi DJ ni aku DJ penarik gift, penarik sawer. Sebab kadang-kadang orang bila di dalam live ni dia tidak tahu cara macam mana mau tarik itu sawer. Jadi bila aku masuk di dalam room live dorang ni, aku mengkaji dorang ni buat apa dalam live. Bercerita kah, dorang dance kah, dorang berrap kah, atau dorang menghiburkan kah, ataupun dorang berlawak kah. Jadi aku jadi DJ di sana. Jadi DJ untuk kasih capai dia punya task tu. Jadi ada orang bagi satu, okey, aku kasih bangga-bangga dia. Lepas tu lawan lagi satu. Jadi orang berlawan dalam room tu dan aku menjadi DJ. DJ macam DJ radio. Selamat datang saya ucapkan kepada semua yang hadir dalam room. Gitu-gitu ucap gitu kan. Jadi, adakah yang orang boleh kasih kalah si Zalski ni? Dia bagi 10. Ada yang boleh lawan 100 kah? Orang bayar 100. Si Emza bagi 1,000. Adakah yang boleh lawan 10,000? Astaga, si Timon bagi 10,000. Dia mau kacau tu cewek sebenarnya. Begitu betul. Macam mengapi-ngapikan lah. Jadi orang panggil sana, mula-mula orang panggil aku Raf ya. Tapi start daripada room si Acap dah silap. Dia panggil aku DJ. Oi, DJ Raf. Jadi starting daripada sana aku menjadi DJ di room orang dan orang bagi aku gelaran DJ Raf. Dan masa tu kan personality Raf rasanya pakai topeng. Time tu tidak topeng Zah. Time tu aku pakai tuala je. Yalah pakai tuala Tuala macam spek mata hitam. Topeng, tutup muka pakai spek mata. Kenapa tutup?
Time tu sebenarnya sebelum bermain Bigo ni ada sejarah-sejarah hitam. Sejarah-sejarah yang tidak mau ingat lagi. Jadi time tu Bigo famous, kira famous. Jadi aku tidak mau nampak yang identiti aku ni di sana, muka aku ke apa sana. Tapi lama kelamaan aku cakap, buat apa aku mau pakai topeng semua mau tutup kan? Jadi aku buka dan seterusnya aku cari cara macam mana aku mau terus ada di Bigo ni dengan ramai lagi orang. Jadi aku buka agensi, buka family. Jadi apa yang aku belajar selama 2-3 tahun di dalam Bigo tu, aku turunkan ilmu tu dengan orang-orang baru. Macam mana kamu mau dapat nama, macam mana kamu mau dapat gift daripada orang dengan cara yang betul, macam mana mau berkawan, macam mana mau elak daripada diri kamu kalau kena kecam. Kalau kamu kena kecam, kalau kamu kena apa, kamu buat apa. Jadi benda tu lah, badak sebenarnya. Itulah DJ. Okey. Pengalaman manisnya? Pengalaman manisnya Belum. Enggak ditanya tadi kenapa DJ kan? Dia jawab satu-satu. Kan satu-satu lah. Aduh. Okey, untuk set aku kenangan manis dalam Bigo ni sebenarnya banyak Zal. Kalau aku mau cerita setiap hari itu kenangan manis. Jadi dalam kenangan-kenangan manis tu sebenarnya setiap hari kita mencipta kenangan manis. Tapi yang paling manis tu apabila aku dapat bawa ke semua apa yang aku harapkan lah. Apa yang aku buat community ni kira berada di landasan yang betul. Itu yang aku setiap masa aku buat orang jadi yang lebih baik kan. Bila aku turunkan sesuatu ilmu, bila aku beri share something pengalaman. Jadi bila orang ambil tu sebagai satu pembelajaran ataupun pengetahuan orang, aku rasa benda tu manis untuk aku. Tapi sebenarnya yang paling manis tu kan Zal, banyak-banyak tu. Yang paling manis sekali apabila aku bertemu jodoh. Jadi bila aku bertemu jodoh ni kan, aku temu jodoh si Limau lah. Dia masuk rumahku, dia stay rumahku. Jadi sudah sampai begitu, setiap yang kami kenang, kami buat bersama tu kan, ya, setiap tu manis. Jadi sampailah aku jumpa mamak dia, itulah. Jadi sampailah kami bertemu jodoh kan. Jadi kami bersama-sama menggerakkan aktiviti Raf Family. Itulah Zah yang paling manis. So, last question lah sebelum kita wrap up this sesh. Ini soalan untuk kau lah, Raf. Kau sebagai leader of Raf Family, apakah harapan kau terhadap Bigo Live Malaysia in the future, dan juga apakah gerakan Manato in the future untuk Raf Family inilah? Okey, untuk harapan sebenarnya harapan ni besar aku. Especially kepada Bigo lah. Jadi aku harapkan Bigo dan masyarakat ni boleh bersatu. Maksudnya di sini kan, Bigo menambah baik apa-apa yang kekurangan, apa yang orang fikir pasal Bigo. Jadi benda tu aku mau supaya dipertingkatkan. Maksudnya Bigo ni standing level dengan mana-mana aplikasi yang high lah. Maksudnya yang diterima orang. Jadi aku mau Bigo ni diterima masyarakat. Sebab balik-balik bila cakap pasal Bigo, orang negatif. Balik-balik cakap itu, cakap Kalau ini. kau sebut Bigo, orang bilang orang gelek-gelek. Orang gila-gilek lah apa. Tapi sebenarnya Bigo bagus. Sebab daripada individu tu sebenarnya kan, diorang mau bawa Bigo tu macam mana. Jadi aku harap juga Bigo dia dapat mau kasih expose dia punya dia punya marketing side kah, dia punya strategi. Itu daripada side Bigo lah. Jadi daripada side aku, daripada Raf Family ni, aku mengharapkan agar sesiapa sahaja yang berada dalam Raf Family ni mencapai satu kejayaan. Tidak besar, tidak kecil. Maksudnya di sini dia join kita punya community untuk apa? Diorang untuk apa diorang mau achieve. Jadi itu yang aku cuba capaikan. Ada orang dia mau dapat, bang aku ni sunyi bang, aku mau kawan baru. Bang aku ni mau jodoh bang, aku tidak jodoh bang, selama ni susah aku mau cari. Bang aku mau cari kerja bang. Bang aku susah bang, aku mau cakap sama public. Macam mana bang kau boleh ajar aku? Jadi benda-benda ni semua kalau aku dapat buat dan berterusan sampai beberapa tahun, abad kan, ataupun keturunan-keturunan nanti selagi Bigo ni masih ada, itulah harapan aku supaya dia berterusan dengan ke arah yang lebih baik. Begitulah daripada saya masyarakat. Sebab dalam Raf Family ni, untuk harapan aku dengan Raf Family pula kan, tadi Bigo, Raf Family ni sebenarnya di atas dia RF Group. RF Group ni salah satu syarikat lah yang mengenali segala pergerakan-pergerakan di bawah Raf Family. Sebab Raf Family ni sebenarnya
community, business community bah. Jadi setiap ahli-ahli dalam Raf Family itu ada yang berbisnes. Ada yang jual makan, jual minum, ada yang produk kecantikan, ada yang buat tukang salon, ada yang singer, rapper. Sebab kita pun ada buat untuk music, Raf Family Music kan gitu. Jadi Raf Family total ada berapa lagu sudah? kita ada 5 lagu. 5 lagu. Kita ada Jatuh Bangkit, Aha. Sahabat Terbaik, Tikam Belakang, Darah Depresi dengan buku baru Aidilfitri. Itu boleh search dekat YouTube kita Raf Family TV lah. Jadi dalam community Raf Family Business ni sebenarnya dalam bentuk entertainment ke, dalam bentuk dorang punya F&B ke, apa-apa sajalah. Jadi aku mau jadikan dia berjaya. Sebab ada orang dia buka bisnes tapi dia tiada community. Sebab starting dengan bisnes ni, apa-apa bisnes pun mesti kawan dulu yang akan support. Apa-apa aja. Jadi daripada kawan tu yang akan bawa kepada tempat-tempat ataupun lebih high. Dia bantulah support begitu. Jadi joinlah Raf Family. Mantap. So aku rasa itu saja untuk sesi kita untuk episod kali ini. Mr. Taufan ada mau tambah apa-apa kata Taufan? It's okay, tidak apa-apa. Alright. So that is all untuk episod kali ini bersama Raf Family Bigo Live Malaysia. Thank you so much guys sudi Thank you datang. juga Zal ke show dan juga kami. Mr. Topan. Alright. Jumpa lagi. Sabar. Lendo. Peti. Bye. Bye Lendo Peti. Mungkin Bye lah ini- bye. Mungkin ini episod terakhir sebelum raya, mungkin tidak. Tengoklah macam mana, Tuan. So, apapun jangan lupa subscribe, comment, like. Ciao guys. Bye bye guys.